Selamat petang kepada semua. Nama saya Lila dan selamat datang ke CS Pejamas. Untuk hari ini, saya akan mengajar awak cara mengukur graf yang betul. Okay, first thing, awak kena ada pen dan kertas. Yang kedua, tali tip. Okay, first thing, kena ukur dekat bahagian lilitan dada. Okay, pastikan dekat bahagian belakang talinya betul dan keadaan betul. Dan kita ukur, ambil ukuran yang paling tepat. Okay. Dan selepas tu, kita ukur dekat bahagian bawah lilitan dada. Okay, pastikan bawah lilitan dada dan tengok dekat bahagian belakang lilitannya. Dan ambil juga ukuran yang tepat. So, ambil ukuran bahagian lilitan dada dan bawah lilitan dada dan tolakkan dia. Nanti awak akan dapat ukuran yang sebenar, ukuran cup dan juga saiz. Hai saya semua. Okay. So, dah faham cara mengukur bra ke belum? Jom kita buat.